kerajaan bersetuju untuk membenarkan solat tarawih berjemaah di masjid, bazar Ramadan dan bazar Aidilfitri beroperasi di seluruh negara sepanjang bulan Ramadan. Polis di Raja Malaysia akan memperketatkan sekatan jalan raya pada setiap Jumaat, Sabtu dan Ahad untuk mengelakkan pergerakan rentas negeri. Jika wujud kerjasama antara PKR dan UMNO, ia hanya bersifat sementara, kata Senator Yusmani Yusof. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.